walks will be the same. The gambling with me will be the end. I'll surely stay. When the song that I have a sign echoing the distance like the sound of a wind going round. They have successfully opened up 21 branches across Klang Valley and has trained over 200 youth at risk. Congratulations, Walter Empire. Wang tunai RM10,000 beserta trofi dan seja penyertaan menjadi pemilik perniagaan Walter Barbershop. Di mana saya dan pasukan saya dulu bermula sekecil-kecil di tepi-tepi jalan. So hari ini Alhamdulillah kami dan anak-anak muda, pasukan anak muda selama 200 orang, kami berjaya membuka rangkaian Walter Barbershop. Jadi teruskan menyokong kami kepada anda di luar sana. Semoga terus berinspirasi untuk berjaya.